Oke, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Pak. Oke, tuan-puan ahli majelis sarahan dalam kalian yang berbahagia. Ini adalah sarahan saya yang ketiga. Seperti dimaklumkan minggu lepas, dalam sarahan kali ketiga, saya nak guna bahasa Melayu, kan? Supaya pelajar-pelajar saya fahamlah. Sebab seperti mana kita maklum bahawa Asia ni dah bersepadu, dah berintegrasi. So mungkin masa hadapan nak wujud satu program pertukaran pelajar, pertukaran pensarah, pertukaran pelajar, mungkin pelajar daripada Indonesia melawat ke Malaysia, ke Brunei Darussalam, ke Singapura, dan seperti sedia maklum bahawa bahasa kebangsaan negara Malaysia dan bahasa yang kerap diguna pun di Brunei Darussalam, di Singapura adalah bahasa Melayu. Memang bahasa Indonesia ni asasnya adalah bahasa Melayu. Tapi kerana perkembangan semasa, wujudlah satu dua ayat yang berbeza. Ya. Oleh itu, supaya kita boleh kekal faham asas daripada bahasa Indonesia ni, iaitu bahasa Melayu, kena dengarlah sarahan saya ya, yang selalu ini menjadi gaya saya bila dalam sarahan ketiga saya selalu guna bahasa Melayu. Harap-harap awak faham fahamlah ya. So bila nanti melawat Malaysia, Singapura, Brunei, saya fahamlah sebab PND kerap bagi sarahan dalam bahasa Melayu Okey. Okey, kali ini saya nak meneruskan sarahan saya pada minggu lepas, dan oleh itu saya nak kongsi PowerPoint ini adalah tajuk sarahan kita, sastra dalam pembelajaran sejarah. Ini dianjur oleh saya dan Puan Iing Yulianti ya. Walau bagaimanapun, terima kasih Puan Esa, Puan Fauzian dah tolong pun kami untuk menganjur daripada sarahan kali ini ya. Puan Fauzian adalah penolong pensyarah ya. Penolong pensyarah ni dalam bahasa Indonesia asisten dosen. Okey, minggu lepas saya dah mendedahkan bahawa apa pasal kita kena guna karya sastra ya, sebab adalah satu hakikat bahawa pembelajaran sejarah di bilik darjah ni, khasnya di sekolah menengah, adalah boring, adalah menjadi satu benda mati. Oleh itu ada satu cadangan, ada satu perancangan sepatutnya supaya pelajaran sejarah itu bukanlah benda mati, supaya tak jemu, dan satu proses yang yang kurang menyeronokkan, kita kena guna karya sastra. So pada hari ini saya nak cuba mendedahkan beberapa atau benda-benda daripada karya sastra ataupun karya sastra yang wujud hubung kaitnya dengan sejarah kerana berlatar belakang sejarah, dan ianya boleh memperkaya, boleh mencorakkan dan boleh menyeronokkan. Seronoknya excite ya, menarik dalam bahasa Indonesia. Menyeronokkan dalam pembelajaran sejarah di bilik darjah. So saya tengok tajuk-tajuk yang dicadangkan oleh awak pun itu seronok ya, sebab pilihan karya sastra yang awak cadangkan tu itu adalah satu karya sastra yang memang menyeronokkan bila memang dipahamkan dan betul diguna dalam pembelajaran sejarah. Nanti saya nak tengok macam mana awak boleh bentang dan bincang ya, sebab tajuk-tajuknya menyeronokkan ya. Okey, kali ini saya nak
ambil beberapa contoh saja ya daripada karya sastra yang memang ianya wujud hubung kait dengan sejarah atau ada latar sejarah. Memang seperti mana sedia maklum bahwa karya sastra atau pengarang daripada sastra ini dia guna tokoh-tokohnya, figur-figurnya selalu fiktif atau bukanlah figur sebenar. Itu dah biasa ya. Atau bila memang itu figur sebenar, selalunya guna nama yang berbeza, ya, nama yang berbeza. Mungkin awak dah baca karya sastra daripada atau novel daripada Pramudia Anandatur kan. Dia selalu menggambarkan figur atau tokoh Mas Tirto Adi Suryo dengan satu nama tokoh yang dipanggil Mingke. Mingke ya. Jadi tapi walau bagaimanapun sama ada tokoh itu disamarkan atau nama sebenar, selalunya memang seperti saya dah dedahkan dalam saran-saran sebelumnya, beza antara sejarawan dengan sastrawan, bila sejarawan dia mendedahkan seorang tokoh, selalunya memang itu satu hakikat. Itu satu apa yang berlaku sebenar. Tapi bila sastrawan selalunya disamarkan, apa yang penting adalah satu plot, satu kisah dan background atau latar belakang daripada tokoh-tokohnya itu memang adalah satu peristiwa atau apa yang berlaku sebenar. Ya. Jadi ini yang kena dipahamkan bahwa karya sastra memang wujud hubung kaitnya dengan sejarah. Bila sejarah adalah peristiwa yang berlaku secara sebenar, menyangkut figur, tokoh, tapi karya sastra selalunya disamarkan atau guna nama lain, tapi jiwa zaman ataupun background daripada peristiwa yang berlaku itu karya sastra ada kekuatan dan itu yang menyeronokkan ya. So saya nak bagi beberapa contoh daripada karya sastra yang menunjukkan mungkin bagi pelajar sejarah tokohnya kena dicari dalam disiplin ilmu sejarah. Tapi background daripada peristiwa ataupun jiwa masa itu memang karya sastra ada satu keunggulan ya, satu kelebihan. Dan itu yang menjadikan pembelajaran sejarah di Bilik Darjah boleh menyeronokkan ya. So kertas kerja awak nanti memang pertamanya kena tunjukkan bahwa pembelajaran sejarah di Bilik Darjah memang boring. Memang jadi benda mati, kurang menyeronokkan. Lepas tu awak apa pasal pilih karya sastra ni. Di mana wujud hubung kaitnya antara karya sastra ni dengan peristiwa-peristiwa yang berlaku sebenar dalam sejarah. Itu penting supaya walaupun kita mendedahkan mengenai karya sastra di dalam pembelajaran sejarah, tapi ini untuk menunjukkan supaya murid-murid tak ada rasa sangsi bahwa dalam belajar sejarah itu memang mengkaji satu peristiwa yang benar-benar berlaku. Bukanlah satu fiksi. Sebab tokohnya, figurnya kita ambil daripada disiplin ilmu sejarah, tapi plot, jalan cerita, jiwa zaman, latar belakang daripada tokoh-tokohnya, figur-figurnya, itu boleh kita dapatkan secara hidup, secara menyeronokkan dalam karya sastra. Oke, jom kita tengok satu-satu. Ini satu contoh. Misalnya, mungkin awak dah baca novel Rumah Kaca, ya. Rumah Kaca karya daripada Pramudia Anandatur.
yang dikarang, yang ditulis oleh Pramudia Anantatur. Rumah Kaca ini adalah satu karya sastra Pulau Buru ya. So masa Pramudia Anantatur diasingkan, di penjara, dibui di satu pulau di Maluku Island ya, di Kepulauan Indonesia Timur, di namanya Pulau Buru. Dia membuat karya sastra yang wujud hubung kaitnya dengan sejarah. Ada anak semua bangsa, ada jejak langkah, ada sang pemula dan rumah kaca ya. Oke, rumah kaca nih memang bila kita tengok tokohnya, mungkin itu satu rekaan ya, bukanlah tokoh sebenar. Siapa nih Pangemanan ya, Pangemanan, dan ada pula Mingke seperti yang saya dedahkan tadi. Tapi apa yang menjadi kisah daripada Rumah Kaca nih? Novel ni mengambil masa zaman pergerakan kebangsaan di Indonesia, so kurun awal 20 ya, mungkin 1900 sehingga 1942 sebelum Indonesia diceroboh oleh Jepun ya, atau dijajah oleh tentera Jepun. So latar belakang sejarahnya amat real. So menggambarkan peristiwa yang berlaku sebenar. Dan Pramudia Anantatur pun membuat satu kisah bahwa tokoh dalam novel ini, yaitu Pangemanan, dia adalah seorang ahli polis rahasia daripada Belanda. Yang dia punya tugasan adalah untuk membuat satu perisikan. Perisikan ni mata-mata ya, mata, memata-matai atau membuat perisikan mengenai tokoh-tokoh pergerakan kebangsaan. Sebab tokoh-tokoh pergerakan kebangsaan ini seperti kita sedia maklum adalah tokoh-tokoh yang terdidik secara barat dan memiliki satu sikap yang kritis kepada kerajaan kolonial Belanda. Oleh itu menjadi tugasan daripada polis Belanda yang selalu dipanggil PID, Police Inlasdien ya. Itu dia mencoba membuat satu perisikan, dia membuat satu identify, mengenal pasti siapa saja tokoh-tokoh pergerakan yang berbahaya, yang boleh menggugat daripada keselamatan dan ketertiban kerajaan kolonial. Dan salah seorang tokoh yang dianggap berbahaya bagi kerajaan kolonial Belanda adalah tokoh Mingke tadi ya, yang diikuti, diawasi, dibuat perisikan, termasuklah karya-karya daripada tokoh-tokoh pergerakan nasional yang selalunya memang seperti mana kita maklum, tokoh-tokoh pergerakan selain dia pun ada idea ya, ada minda, dan minda idea dia tuliskan dalam rencana, di akhbar-akhbar, di majalah, termasuklah membuat buku, sama ada cerita ringkas ataupun novel. Dan seperti mana sedia maklum juga bahwa pihak kerajaan Belanda supaya dia boleh mengontrol karya-karya tulis daripada golongan pergerakan itu, didedahkan atau dianjurkan atau dicadangkan supaya bila mindanya, idenya dipublish dalam surat khabar, dalam majalah, maka surat khabar majalah itu kena membagi 1-2 naskah kepada pihak kerajaan. Nah, 1-2 naskah yang dibagi kepada pihak kerajaan itu oleh ahli-ahli polis daripada kerajaan Belanda dibaca, sama ada kandungannya
criticize atau berbahaya bagi kerajaan Belanda atau tak. So tokoh daripada Pangemanan ini, dia sebagai ahli polis Belanda, dia mengumpul daripada akhbar-akhbar, majalah, termasuklah karya-karya yang diterbitkan oleh satu badan, satu pertubuhan yang dianjur oleh kerajaan kolonial Belanda, dipanggil Balai Pustaka. Hingga sekarang masih wujud ya. Volksleger itu adalah satu pertubuhan yang memang untuk menerbit karya-karya golongan terpelajar daripada Hindia Belanda, sehingga ide, minda, pikiran golongan pelajar boleh dibaca. Dan itu menjadi satu media supaya oleh ahli polis pun bisa dikenal pasti, bisa diidentifikasi sama ada kandungannya berbahaya atau tidak ya bagi pihak kerajaan. So novel ini dibagi tajuk Rumah Kaca sebab dengan membuat satu perisikan, Pangemanan tak setakat boleh mengawasi tokoh-tokoh pergerakan itu secara terus seperti seorang individu dalam Rumah Kaca, termasuk pun ide, mindanya boleh dikenal pasti, diidentifikasi. Bila memang dia mindanya criticize dan radikal, tentu senang bagi polis untuk menangkap, memenjarakan dan mengasingkan. Termasuklah tokoh Mingke sebab dia criticize, dia bersuara lantang ya, menggugat dan menjadi pembangkang daripada pihak kerajaan Belanda, sama ada melalui akhbar, melalui majalah, ataupun melalui aktiviti pertubuhan yang didirikan. Akhirnya senang saja. Senang ini mudah saja ya bagi polis Belanda untuk menangkap, membui dan atau membuang ke pengasingan tokoh-tokoh pergerakan. So bila kita membaca tokoh-tokoh pergerakan sebenar dalam perspektif sejarah, macam Soekarno, Muhammad Hatta, Sultan Syahrir, Cipto Mangunkusumo, memang dibui, lepas itu dibuang ke pulau-pulau yang terpencil di luar Jawa. Itu adalah satu hakikat, satu peristiwa yang benar-benar berlaku. Bagaimana kisah sebenar supaya hidup? Kita boleh mengguna pakai novel Rumah Kaca ini untuk menggambarkan bagaimana pihak polis Belanda begitu senang, begitu mudah memata-matai, menangkap sama ada ini tokoh radikal atau bukan, sebab memang ada satu badan perisikan dalam polis penjajahan Belanda, termasuklah pertubuhan ya, untuk mengontrol, untuk mengenal pasti pikiran-pikiran tokoh pergerakan nasional Indonesia. So Pramudia Anantatur dengan hidup dengan seronok memberi satu kisah bagaimana Pangemanan sebagai ahli polis Belanda mampu membuat satu perisikan yang canggih ya terhadap tokoh-tokoh pergerakan nasional. Itulah saya pikir hakikat ya ataupun kandungan daripada Rumah Kaca sebagai satu entiti politik di mana tokoh-tokoh pergerakan itu boleh dibuat perisikan, dimata-matai, dan tak setakat secara physically, bahkan minda pun boleh dikenal pasti. Ini tokoh nih dia nak cakap apa, nanti matlamatnya seperti apa, itu udah boleh dikenal pasti. Ya. Oke, so bila kita mengkaji mengenai sejarah pergerakan nasional dalam pembelajaran sejarah di Bilik Darjah, boleh kita memperkaya dengan novel Rumah Kaca daripada Pramudia Anantatur. Itu yang dimaksud bahwa karya sastra yang berlatar belakang sejarah boleh menyeronokkan ya, pembelajaran sejarah di Bilik Darjah. Sebab bila kita setakat membaca peristiwa-peristiwa sejarah saja, Soekarno misalnya ya, dia mendirikan satu pertubuhan PNI
Sebab TNI dia adalah bersikap pembangkang. Halo, mohon di silent mikrofonnya. Kena dengar sarahan saya. Hello, oke. Dan karena itu Soekarno ditangkap, dibuang. Kisah tuh macam kurang seronok kan? Kita tak mengenal pasti macam mana ahli polis Belanda membuat satu perisikan, lepas itu menangkap dengan senang tokoh-tokoh pergerakan, macam tapi dengan karya sastra boleh menghidupkan bahwa tokoh-tokoh pergerakan yang ada sikap membangkang itu memang menjadi atau dijadikan satu, diambil berat oleh pihak polis kolonial Belanda sebagai satu tokoh yang berbahaya ya, bagi keselamatan kerajaan kolonial Belanda. Ya. Itu mengenai Rumah Kaca. Ya. Yang kedua saya nak coba satu karya sastra yang lain, Burung-Burung Manyar. Ini adalah karya daripada Mangun Wijaya, ya. Romo Mangun Wijaya, seorang pendeta Katolik ya sebenarnya. Tapi karya sastranya amat cantik sebab dia mendedahkan satu peristiwa yang benar-benar berlaku dengan latar masa revolusi Indonesia dari 1940-an bahkan sebelum revolusi masa kolonial Belanda sehingga tahun 70-an. Dalam novel ini wujud satu tokoh seorang perempuan yang dia adalah menjadi penolong, menjadi asisten daripada tokoh sejarah sebenar. Namanya Sultan Syahrir. Kita dah tahu lah ya. Sultan Syahrir adalah Perdana Menteri pertama Republik Indonesia pada masa revolusi, ya, yang boleh menyelamatkan Republik Indonesia sebab dia punya idea, punya wawasan, punya pandangan demokrasi, ya. Sebab seperti mana kita maklum bahwa masa kita merdeka tu wujud satu cabaran, ya. Cabaran daripada tentera sekutu dan masyarakat antarabangsa, sama ada negara Indonesia yang baru merdeka ni memang negara-negara yang demokrasi atau negara fasis buatan Jepun, ya. Sebab kita dijajah Jepun, ya. Dan orang kata masa kita mengisytiharkan kemerdekaan oleh Soekarno dan Muhammad Hatta, Soekarno dan Muhammad Hatta adalah tali barut Jepun, kolaborator Jepun. So mungkin ini kemerdekaan ini buatan Jepun. Nah, itu satu anggapan masyarakat antar bangsa, ya. Lepas itu presiden dengan timbalan presidennya tali barut Jepun pun, kolaborator Jepun. Dan sesiapa yang menjadi kolaborator Jepun itu dianggapnya satu jenayah perang. Penjenayah perang, penjenayah itu kriminal, ya, atau penjahat perang. So, Sultan Syahrir sebagai seorang tokoh yang tak berkolaborasi, tak berkongsi dengan kerajaan tentera Jepun, dia menjadi Perdana Menteri untuk menunjukkan kepada masyarakat antarbangsa bahwa kerajaan Indonesia yang baru ini adalah kerajaan yang demokrasi. Apa pasal? Sebab Perdana Menterinya, pengetua daripada kerajaannya adalah seorang demokrat. Seorang tokoh yang tak bekerja sama dengan Jepun. Novel Burung-Burung Manyar ini khasnya karena dia adalah menggambarkan pun seorang tokoh yang bernama Sultan Syahrir, boleh secara hidup mengisahkan macam mana Syahrir, Perdana Menteri Syahrir, yang hidup di Jakarta. Seperti mana kita maklum, Jakarta pada masa revolusi adalah bandar yang tak selamat. Sebab Jakarta, Bandung, Semarang, Surabaya dah diduduki oleh tentera sekutu termasuk Belanda. Karena bandar Jakarta tak selamat,
ibu kota daripada Republik Indonesia pun dia berpindah kepada Yogyakarta kan supaya selamat. Novel Burung-Burung Manyar nih ya dengan hidup mengisahkan macam mana Syahrir yang hidup di Jakarta, dia nak dibunuh oleh tentera Nika daripada Belanda. Tapi dengan satu penggambaran yang hidup, Sultan Syahrir dengan tenang, dengan dikongsi oleh rakan-rakannya dan juga termasuklah murid-muridnya macam Sujatmoko, Sumitro Joyo Hadikusumo, ayah daripada Jenderal Prabowo sekarang kan, itu dengan tenang, tak menunjukkan sikap takut ya, dan bertuah bahwa pistol yang nak ditembakkan itu tak berjaya ya, tak meletup sehingga menjadikan tentera Belanda marah dan dia pukulkan pistolnya kepada Sultan Syahrir sehingga Perdana Menteri ini menjadi terluka ya. Tapi cara Mangunwijaya menggambarkan suasana revolusi dan satu keadaan yang kurang selamat bagi pemimpin republik itu sangat hidup ya. Termasuklah peranan daripada tokoh wanita yang digambarkan oleh Mangunwijaya menjadi penolong Sultan Syahrir itu juga berjasa untuk menunjukkan bahwa revolusi Indonesia tak setakat dimainkan oleh tokoh-tokoh hebat macam Sultan Syahrir dan kolega-koleganya, tapi juga oleh tokoh-tokoh yang lain. Sama ada wanita ke, lelaki ke, orang yang ada jawatan tinggi ke, atau yang tak ada jawatan, atau masyarakat di peringkat akar umbi. Itu satu kisah daripada novel Burung-Burung Manyar yang menggambarkan suasana revolusi Indonesia dengan hidup karena membabitkan seorang tokoh sejarah sebenar yaitu Sultan Syahrir ya. Oke, so ianya bermaksud bila awak nak mengkaji satu satu pembelajaran sejarah ya dengan konten dengan topik revolusi Indonesia masa-masa awal, apatah lagi mengenai Sultan Syahrir, boleh guna daripada novel ini ya. Oke, yang ketiga ini ada satu novel karya daripada Mohtar Lubis, Senja di Jakarta ya. Novel ini juga mengisahkan secara hidup mengenai keadaan politik khasnya ya, termasuklah sosial dan ekonomi pada masa demokrasi liberal dan demokrasi terpimpin. Tahun 1950-an hingga 1960-an ya. So yang digambarkan adalah macam mana kehidupan sosial politik ya yang ditandai oleh banyak amalan rasuah. Rasuah ini korupsi ya. So Mohtar Lubis dengan hidup macam mana pemimpin-pemimpin daripada parti politik mengamalkan satu rasuah ya, yang dia panggil menubuhkan satu syarikat-syarikat yang fiktif. Apa nih fiktif nih? Fiktif nih tak ada dalam hakikat ya. Jadi dan karena dia adalah tokoh-tokoh politik, maka dengan senang mendapatkan satu keuntungan yang besar ya. Dan wang yang banyak tu diguna oleh parti-parti politik tentu untuk tujuan-tujuan politik dan untuk hidup mewah ya. Manakala pada sisi yang lain wujud satu masyarakat akar umbi golongan marhaen yang hidupnya susah ya.
untuk makan pun suka. Jadi ini satu gambaran yang kontras oleh Mohtar Lubis pada masa demokrasi liberal dan demokrasi terpimpin antara masyarakat akar umbi yang daif kehidupannya dengan golongan elit parti-parti politik yang kehidupannya mewah. Ya. Dan bila kita membaca sejarah bahwa misalnya pada masa demokrasi terpimpin terjadi satu krisis ekonomi di mana inflasi mencecah sehingga 650%, di mana masyarakat ada yang beratur untuk mendapatkan beras, minyak, dan sebagainya, mungkin boleh dibaca novel daripada Mohtar Lubis ini untuk memperkuat ya bahwa memang secara ekonomi, sosial, kehidupan pada masa demokrasi liberal khasnya pada masa demokrasi terpimpin di bawah kerajaan Presiden Soekarno itu kehidupan masyarakat akar umbi adalah teruk, ya. Sengsara bila dibandingkan dengan kehidupan golongan elit politik dan banyak amalan rasuah. Ya. So bila dalam sejarah kerajaan Orde Baru dikenal satu istilah KKN ya atau KKN, korupsi, kolusi, nepotisme, sebenarnya fenomena rasuah bukanlah perkara yang baru dalam sejarah Indonesia modern. Mohtar Lubis menunjukkan pada tahun 50-an, 60-an pun amalan rasuah itu yang menyebabkan masyarakat akar umbi hidup melarat, menjadi marhaen, menjadi orang yang susah, itu sudah wujud, ya, sudah wujud. Oke, itu mengenai novel Senja di Jakarta yang berjaya memotret kehidupan ekonomi, sosial, politik di Jakarta pada kurun 1950-an sehingga 1960-an. Ya. Berikutnya, ini sebenarnya lebih pada cerita ringkas ya atau cerpen, cerita pendek daripada Umar Khayyam, seorang pensarah terbilang daripada Gajah Mada University ya di Yogyakarta. Dia menulis sebuah kisah ringkas bertajuk Sri Sumarah dan Bawuk. Sri Sumarah dan Bawuk. Ini adalah menggambarkan satu kurun, satu period pada tahun 65 sehingga 69. Di mana seperti kita maklum bahwa pada tahun 65 wujud satu peristiwa hitam dalam sejarah Indonesia yang kita panggil dengan G30S/PKI ya, 1965 atau peristiwa gerakan 30 September yang kononnya dianjur oleh PKI, Parti Komunis Indonesia. Dengan latar belakang sejarah peristiwa G30S 1965 itu, Umar Khayyam berjaya menggambarkan suasana zaman mengenai tokoh Sri Sumarah. Ya. Ini orang perempuan Jawa ya. Sri itu biasa orang Jawa selalu sama ada lelaki ataupun perempuan namanya selalu Sri ya. Sumarah, Sumarah pun bahasa Jawa. Sumarah ini sumerah, artinya apa ya? Menyerah. Jadi Sri yang menyerah, yang dia menerima takdir. Sila nak di apa-apa pun dia mengikut saja, itu Sri Sumarah. Ya. Adalah seorang perempuan bangsawan rendahan sesungguhnya, tapi karena dia punya suami dan punya menantu yang ada hubung kaitnya dengan pertubuhan PKI, Parti Komunis Indonesia, dan Parti Komunis Indonesia dalam peristiwa G30S 1965 itu menjadi parti yang diharamkan.
bahkan kemudian tak setakat diharamkan, ahli-ahlinya ramai yang dibui, yang dibunuh, maka Sri Sumarah pun harus menerima satu hakikat bahwa karena suaminya pun membabitkan diri dalam aktiviti PKI, maka dia pun mengalami satu kehidupan yang traumatis, ya, diinterogasi oleh tentera, ya, dipenjara, ya, dihina dan sebagainya. Padahal dia sendiri sebagai seorang istri tak tahu menahu mengenai politik, ya, apatah lagi mengenai triangle struggle, katakanlah, ya, pertarungan segitiga antara PKI, TNI AD, Tentera Nasional Angkatan Darat ataupun dengan Presiden Soekarno. Dia perempuan Jawa biasa saja daripada luar bandar, daripada desa yang tak kena mengena, yang tak tahu menahu mengenai politik, tapi kerana suami dia, menantu dan anak-anaknya adalah aktivis daripada PKI, maka dia pun orang kata terkena getahnya, ya, terkena imbasnya. Dalam konteks ini mungkin bila kita nak membahas satu peristiwa G30S dan implikasi-implikasinya, mungkin boleh kita menggunakan karya daripada Umar Khayyam mengenai Sri Sumarah dan Bawu ini untuk menggambarkan suasana traumatik, ya. Macam mana masyarakat akar umbi yang tak tahu menahu politik, yang sesungguhnya tak bersalah pun, ya, tapi dia menjadi mangsa, ya, menjadi mangsa daripada konflik politik atau perbalahan politik khasnya antara tentera Indonesia Angkatan Darat dengan PKI. Tentu juga Soekarno sebagai presiden yang dalam perspektif sejarah kita semua tahu pertarungan ini berjaya dimenangi oleh TNI AD, oleh tentera Indonesia yang nanti akan membina, membangun satu kerajaan baru yang dipanggil Kerajaan Orde Baru. Ya. So, Sri Sumarah dengan Bawu ni menurut saya bila kita baca buku daripada Robert Cribb, kan, The Indonesian Killing, mungkin Robert Cribb sebagai seorang sejarawan dia menganalisis mengapa pembunuhan besar-besaran di Jawa Tengah, di Jawa Timur, di Bali, ya. Tapi menggambarkan suasana yang hidup, rasa cemas, ketakutan, mungkin boleh dicampur, ditambah dengan karya daripada Sri Sumarah Bawu daripada Umar Khayyam ini, ya. Dan akhir sekali saya nak kongsi wawasan mengenai satu kumpulan juga kisah ringkas, ya, atau cerpen daripada Seno Gumira Aji Dharma yang bertajuk Saksi Mata. Saya tengok ada pun pelajar yang mencadang tajuk ni, ya. Cantik ini termasuk kumpulan kisah ringkas yang cantik, ya. Dengan satu latar sejarah mengenai Timur Timur sebenarnya, ya. So macam mana Timur Timur berintegrasi dengan Indonesia atau macam mana Indonesia ikut campur urusan dalaman negara Timur Timur pada tahun 75 sehingga tahun 90-an. Sehingga Timur Timur merdeka tahun 99, ya. Ini adalah satu kumpulan kisah ringkas yang menurut saya menyeronokkan sebab walaupun tokoh-tokohnya fiktif, ya, tapi macam mana tentera Indonesia, ya, membabitkan diri dalam konflik internal di Timur Timur dan bagaimana cara-cara mentadbir Timur Timur yang kurang cantik, ya, sehingga menimbulkan rasa tak puas hati, ya, bagi warga Timur Timur yang pada akhirnya pada tahun 1999 seperti mana kita maklum ketika Presiden Habibie membagi opsi sama ada nak merdeka atau nak berterusan mengikut republik, akhirnya warga Timur Timur mahukan merdeka. Salah satu sebabnya kita boleh paham karena dari kisah Seno Gumira Aji Dharma yang tajuknya Saksi Mata, memang
rakyat Timur Timur tak puas hati diperlakukan tidak semestinya oleh kerajaan dan tentera Indonesia. Salah satu chapter yang menarik adalah ada satu mengenai tokoh yang menjadi petugas banci penduduk. Banci ini dalam bahasa Melayu sensus, ya, bukan banci pondan atau bencong dalam bahasa Indonesia. Seorang penjawat banci penduduk di Timur Timur, masa dia kali pertama tugas, dia mencatat bahwa bilangan penduduk Timur Timur pada tahun 75 itu 600.000. Tapi tahun 90-an, so 20 tahun selepas itu, bilangan penduduk bukannya bertambah, tapi berkurang. Dari 600 menjadi 300.000 saja. So artinya bilangan setengahnya tuh banyak yang meninggal, banyak yang hilang, banyak yang dibunuh dan sebagainya, sehingga menimbulkan menjadi punca daripada rakyat Timur Timur tak puas hati masa ditadbir oleh kerajaan dan tentera Indonesia, sehingga dia nak merdeka pada tahun 1999. So untuk menggambarkan suasana dan kehidupan sosial politik, termasuklah tentera, kehidupan tentera di Timur Timur dari 75 hingga 90-an, saya pikir kumpulan kisah ringkas daripada Seno Gumira Aji Dharma mengenai Saksi Mata ini boleh diguna pakai, ya. So saya pikir saya dah mendedahkan beberapa contoh, ya, bahwa novel sejarah atau karya sastra yang ada hubung kaitnya dengan sejarah itu boleh menolong dalam proses pembelajaran sejarah di bilik darjah agar ianya menjadi satu pelajaran yang hidup, pelajaran yang menyeronokkan bagi murid-murid, ya. Nah, sila oleh awak nanti novel-novel atau karya sastra yang dipilih itu tunjukkan bahwa ianya wujud hubung kaitnya dengan sejarah dan berjaya menggambarkan suasana zaman atau latar belakang kehidupan yang tak berjaya direkam oleh nota sejarah, tapi oleh karya sastra berjaya dikisahkan secara hidup, ya, secara menyeronokkan. Saya pikir itu sarahan saya pada hari ini. So, saya ingin nak menunjukkan bahawa banyak karya sastra dengan latar sejarah atau wujud hubung kait dengan sejarah yang menarik, yang seronok dan memperkaya atau boleh diguna pakai untuk pembelajaran sejarah di bilik darjah, ya. Saya pikir itu yang boleh saya kongsi wawasan dengan saudara-saudara para pelajar, dan kita nak bertukar sekarang forum talian kita, majelis talian kita dari Zoom meeting ke WhatsApp group, ya. Saya ada 40 menit membagi syarahan, saya pikir cukup. Saya nak tengok komen-komen ringkas awak dalam WhatsApp group bersabit dengan mana-mana yang saya sarahkan pada hari ini. Harap paham, ya, apa-apa yang saya sarahkan. Sebab bahasa Melayu tak beza sangat dengan bahasa Indonesia, kan? Serupa je, ya. Serupa. Saya juga agak bingung, Pak. Nanti banyak yang harus belajar. Ya, tak apa, ya. Tak apa. Tapi yang penting boleh menangkap apa maksud ayat saya tu, ya. Ayat tu kalimat. Okey, kita akhiri majlis sarahan kita dalam talian pada hari ini dengan bersama-sama mengucapkan hamdalah. Alhamdulillahirrabbilalamin. Jom kita tukar ke WhatsApp group. Saya dan Puan Iing termasuk Tuan Fauzian nak tengok komen-komen ringkas daripada para pelajar bersabit dengan sarahan saya.
Sama ada awak paham ke atau tak? Terima kasih Pak Andi. Oke, terima Terima kasih. kasih. Saya Oke. dan Pak Esa harus banyak belajar bahasa Melayu mungkin ya Pak Esa. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Hatur nuhun Pak Bye. Andi. Bye. Waalaikumsalam. Oke. Oke, dalam bahasa Melayu tak boleh dadah, tak boleh ya. Nah, sebab Boleh dadah. dadah itu dalam bahasa Melayu bermaksud narketik atau narkoba ya. Narkoba. Jadi kalau dadah Bapak, dadah Bu Iing, nanti saya ditangkap polis oleh dengan Bu Iing ditangkap polis. PNI dengan Puan Iing bawa dadah ini bawa narketik. Nah, nanti saya Jadi sebaiknya apa Pak? bye atau Bye. atau wassalamualaikum atau jumpa semula dalam majelis yang lain ya. Ya. Oke, terima kasih. Boleh live ya, dan kita tukar kepada majelis WhatsApp group untuk tengok komentar-komentar dari para pelajar. Ya. Terima kasih. Saya pun nak live. Assalamualaikum. Ya, mari. Assalamualaikum. Salam Pak Andi. Oke. Nuhun Pak Esa.